Hello, Miss Wah. Bakit ka rin mo? Anyway. Naked swan ni mo. Macam berdok sekali macam berdok sekali berdok ketik eh bro, cahaya bro ketik man ketik asal ketik asal duit di sini sekali nak berdok off and sok lah bicara berdok naik sekali berdok sekali berdok saksi kan sok nak tepik lah dia lagi lah.